Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya kasihi sekalian asatizah yang hadir, yang ada pada majlis pada malam, yang saya sayangi sekalian hadirin wal hadirat, mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini menjadi asbab kita beroleh rahmat dan redha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan majlis kita pada malam ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, serta di dalam pandangan serta senyuman baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalian yang dirahmati oleh Allah, pertama sekali saya mohon keizinan kepada sekalian yang hadir pada malam ini untuk saya memberikan nasihat khusus untuk diri saya sendiri, dan dengan keizinan daripada sekalian yang hadir, mudah-mudahan kalam yang keluar daripada lisan si pendosa ini dan si bodoh ini menjadi manfaat dengan redha daripada orang yang berada di dalam majlis ini. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki kita supaya kita ni jadi orang saleh, walau siapa pun kita. Si alim, biarlah alim itu menjadi asbab kita menjadi hamba yang baik pada sisi Allah. Si kaya, biarlah harta yang ada pada kita menjadi asbab untuk kita menjadi hamba yang baik pada sisi Allah. Si abid, orang yang rajin beribadah kepada Allah, biarlah abid itu menjadi asbab kita menjadi hamba yang baik pada sisi Allah. Siapapun kita, kerana setiap manusia ini dia mempunyai laluan hidup yang berbeza, tetapi pengakhiran yang sama. Orang ni laluan hidup dia begini, orang lain pula laluan hidup dia cara lain. Maka laluan inilah tanda kasih daripada Allah. Tetapi akhir kita semua sama. Lalulah jalan apa sekalipun, tetapi tetap berada di noktah yang sama.
Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ni saya tak boleh nak cakap sebagai orang alim sebab saya tak alim. Saya tak boleh bagi tausiah sebab saya bukan orang alim. Saya tak boleh bagi tazkirah sebab saya sendiri pun duduk dalam kegelapan. Macam mana seorang yang buta ingin menunjukkan jalan kepada si celik, dia jadi perkara yang asing. Si buta memimpin si celik. Kalau nak memimpin, nak tunjukkan jalan, mesti celik. Kalau buta, kita tak nampak mana parit, mana jalan, mana benda yang menghalang laluan kita. Jadi pada malam ini, tuan-tuan, saya kongsikan untuk diri saya, khususnya isteri saya dan anak-anak saya yang hadir pada malam bersama-sama. Bukan untuk tuan-tuan, tapi untuk kami sekeluarga. Jadi tuan-tuan, kedatangan saya malam ni, saya ada tuliskan satu nasihat untuk diri kami. Nasihat ni bukan untuk tuan-tuan, untuk kami. Sebab si buta tak boleh tunjukkan jalan pada si celik. Orang kata, Ustaz buta macam mana? Saya masih lagi rasa saya buta. Maka ada 7 nasihat yang saya tulis pagi tadi, tuan-tuan. Semata-mata nak main di tempat tuan-tuan, di Ma'had Tahfiz Ibn Sina. Tentu ada perkara yang orang lain tak buat, tempat ni buat. Tempat lain saya tulis nota kuliah, tapi pagi ni saya tulis nasihat untuk diri saya dan anak-anak. Dalam hati saya kata, tentu ada benda yang orang lain tak buat, benda yang orang lain tak ada, tapi tempat ni ada. Ni sampai saja tadi Ustaz Nazim, maaf salah nama. Ustaz Nazim bawa saya tunjukkan galeri yang ulama, galeri itu ulama-ulama, gambar-gambar wajah mereka. Benda ni kita nampak macam tak ada apa. Jika mereka tak tunjukkan jalan kepada kita, nescaya kita tak akan kenal siapa dia baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita tak kenal siapa baginda Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nescaya kita tidak akan mengenal Tuhan kita. Maka janganlah kita ini meremehkan mereka dan melupakan pengorbanan mereka. Sebab itu benda yang kita rasa remeh, kecil, tetapi pada hakikatnya besar. Dan apa yang dibuat
oleh Mahat Tafiz ini tentang pemurnian Al-Quran satu perkara yang orang tak mau buat, tetapi pada sisi Allah ia satu perkara yang besar. Ketika kita mula menjaga kalamnya, Al-Quran ini kalam Allah. Bukan semua orang yang boleh melantunkan kalamnya. Bukan semua orang yang tahu Al-Quran boleh membaca Al-Quran. Bukan semua orang yang pandai membaca Al-Quran mampu membaca Al-Quran. Ketika saya dibawa ke tempat pemurnian Al-Quran, hati saya bercakap sendiri, ya Allah, perkara yang aku tengok ini dan zaman yang kau sedang hidupkan aku, saat manusia mula tidak menyentuh mushaf Al-Quran, saat manusia sudah tidak mau memeluk Al-Quran, saat manusia sudah tidak mau mencium Al-Quran, saat manusia sudah tidak lagi meletak Al-Quran itu atas kepala dia, macam masa kita kecil-kecil dulu. Kita akan pegang Quran, kita akan peluk Quran, kita akan cium Quran. Balik daripada kita belajar Quran, kita akan ambil Quran, kita akan letak atas kepala kita. Ketika orang mula tinggalkan mushaful Al-Quran, ketika itu kita sedang melihat terjadinya akan Al-Quran ini yang mula dimurnikan. Allah memberikan kita satu ilmu kepada kita agar kita ini mengambil i'tibar, kerana Rabbana ma Allahu Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina azaban nar. Tuhan kami, apa yang telah Engkau takdirkan tak ada satu pun yang sia-sia. Pasti ada ilmu yang ada di sebalik peristiwa tersebut. Maka sebab itu ayat yang sebelumnya Allah nyatakan kepada kita tentang ulul albab, mereka yang dikurniakan ilmu sehingga akan mata hati mereka hidup aiqas. Mereka mata hati mereka ini sentiasa hidup dan tidak mati. Mereka inilah yang boleh menyatakan dan berpegang dan melihat setiap perkara yang berlaku itu, lalu mereka mengatakan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Ya Allah, apa yang Kau takdirkan, apa yang telah berlaku ini tak ada satu perkara pun yang tak benar. Pasti ada ilmunya, pasti ada rahsianya, supaya kami yang telah Engkau berikan ilmu ini dapat memandang dan dapat mengambil iktibar daripada perkara yang telah Engkau takdirkan. Jadi tuan-tuan semua, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang yang mata hati kita ini tidak dimatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala
orang yang mata hatinya sentiasa dihidupkan oleh Allah, sehingga kan kita ini sentiasa memandang akan segala perkara yang telah ditakdirkan hukum dengan yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita mengambil iktibar dan merasa khasyah serta redha dengan segala ahkamihi, yaitu segala hukumnya dan takdirnya. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, nasihat saya yang pertama, ya ma'asyiral muslimin, jagalah akidah dan agamamu, kerana keduanya seperti tubuh badan. Akidah adalah rohmu dan agama adalah jasadmu. Zaman ini tuan-tuan, dua perkara ini kena jaga sungguh-sungguh, kerana apabila kita ini tidak ada salah satu dari keduanya, ada roh tak ada jasad, kita takkan dapat menikmati akan nikmat iman itu sendiri. Kita hidup ni baru kita dapat rasa nikmat iman, nikmat salawat. Kalau tak hidup tuan-tuan, kita tak dapat rasa duduk dalam majlis macam ni. Sebab itu kita ada roh tapi tak ada jasad. Kita ada jasad tapi tak ada roh. Orang akan lempak kita dalam liang. Sebab itu jaga keduanya. Maka saya pernah bertanya kepada Syekh ini, siapa orang yang sebenar-benar benar pada akidahnya? Lalu Syekh kami berkata, orang yang sebenar-benar pada akidahnya ketika ia benar-benar pada agamanya. Kalau kita nak tahu betul akidah kita, maka perbetulkan agama kita. Kalau kita nak tahu akidah kita, maka lihat syariat kita. Mana mungkin orang yang tidak mampu untuk melaksanakan syariat yang telah dibawa oleh baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini orang yang yakin dengan Allah. Mereka ni orang yang percaya dengan Allah. Mereka ni orang yang betul pada akidahnya, kerana mereka tidak membenarkan akan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita nak tahu benar akidah kita, maka lihatlah syariat kita. Lihatlah syariat kita. Kau kemah syariat kita, maka menunjukkan kemahnya akidah kita. Ingin melihat hakikat sesuatu perkara, maka lihatlah zahirnya. Seseorang yang mengenai akan Tuhannya, mestilah ia melaksanakan seluruh apa yang telah dibawa oleh kekasihnya Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua, nasihat yang kedua, berakhlaklah dengan akhlak yang baik, kerana akhlak itu pakaian kamu. Jika engkau tiada akhlak, seolah-olah engkau bertelanjang dan terlihat akan aibmu. Kemahlah mana kita, tapi kita tak ada akhlak. Alimlah semana setara mana tinggi ilmu kita, Allah, tapi kita tak ada akhlak. Hebatlah amal saleh kita,
tapi kita tidak ada akhlak, maka semua yang ada pada kita tidak dipandang oleh Allah. Satu hadis Nabi bagi tahu kaedah. Nabi suruh kita buat 4 benda. Sebarkan salam, hubungkan silaturahim, bagi makan. Yang keempat, sembahyang malam. Pasal apa sembahyang malam di ujung? Hak awal 1, 2, 3 semua hablum minan nas. Ujung sekali hablum minallah. Hang hebat tak mana lah. Zikir banyak mana. Selawat banyak mana. Allah. Selawat banyak mana lah. Tapi hang tak boleh nak mengasihi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua aku tolak. Semua aku tolak. Guru saya semua. Selawat dia kata. Selawat pada lisan kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Selawat pada anggota mengamalkan seluruh syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zahir batin. Salawat pada hati, iaitu kasih sayang atas sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kami tanya apa roh selawat, maka dia jawab, roh selawat itu adalah kasih. Saya tanya, kenapa kasih? Dia kata, hang boleh selawat, tapi hang tak boleh berhenti berkelahi. Hang boleh selawat, tapi hang tak boleh berhenti hasad. Hang boleh selawat, tapi hang tak boleh berhenti bergaduh pasal retah. Hang boleh berselawat, tapi hang tak mampu untuk mengasihi akan umat di sekeliling hang. Aku tanya kau, pernah tak hang dengar Nabi putuskan silaturahim? Aku tanya dekat hang, pernah tak Nabi ni hasad pada orang di sekelilingnya? Aku tanya dekat hang, pernah tak Nabi ini berkelahi tentang harta orang lain? Maka apa yang kita buat ini, apa yang kita sedang lakukan ini, dalam hal keadaan kita sedang menyebut namanya, tetapi kita tidak ada kasih padanya, maka sebesar-besar sifat, sebesar-besar sunnah, kata Syekh kami, bukanlah serban di kepala, bukanlah jubah di tubuhmu, bukanlah ridak di bahumu. Sebesar-besar sunnah yang Nabi tunjukkan kepada kita, yang tidak digali dan dipandang oleh kita, yaitu kasih dan sayang. Maka jika kita boleh beramal dengan sunnah ini, maka seluruh sunnah yang sedang kita lalui ini akan dipandang oleh Allah. Tidak mungkin seseorang yang bersiwak tetapi mulutnya masih membuka aib saudara Islamnya yang lain.
Tidak mungkin orang yang masih bersiwak itu tetapi mulutnya masih lagi mengumpat akan aib saudara Islamnya yang lain. Tidak mungkin seseorang yang di kepalanya adanya amamah tetapi ia masih membenci saudara Islamnya yang lain. Apakah yang sedang kita buat ini? Kita akan mendapat senyuman daripada baginda Rasulullah. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah yang sedang kita lakukan? Kita akan dipandang oleh Sayyidina Rasul. Apakah yang sedang berlaku ke atas diri kita? Kita akan mendapat senyuman daripada Sayyidina Rasul. Apakah dengan apa yang kita lakukan sekarang kita akan dapat kasih sayang daripada baginda Rasul? Sebab itu pada malam ini saya seru diri saya dan semuanya, jika kita ingin mendapat kasih sayang baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, belajarlah untuk sayangkan umatnya. Kalau kita nakkan Nabi sayang kita, belajarlah sayang umat di sekeliling kita. Tidak mungkin orang yang sedang membenci umatnya akan mendapat kasih sayang Sayyidina Rasul. Tidak mungkin seseorang yang sedang membenci umatnya yang dikasih oleh baginda Rasul akan mendapat kasih sayang baginda Rasul. Sebab itu kita kena berubah dari sekarang, karena masa kita tak ada dah. Semua orang kata kita berada di zaman yang akhir. Jangan tahu saja kita do akhir zaman, do akhir zaman, do akhir zaman. Macam orang kata rumahan terbakar, kita masih duduk dalam rumah. Larilah, keluarlah. Orang kata kita berada di akhir zaman, tapi kita masih duduk dengan perangai yang lama, dengan sifat yang lama. Sebab itu kita tak rasa apa-apa. Dalam kita beramal dengan agama, beramal dengan sunnah Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tak rasa apa. Kita tak dapat rasa apa. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, nasihat ketiga, maaf tuan-tuan, orang bodoh macam ni bercakap tak tahu ujung pangkal. Nasihat yang ketiga untuk saya dan keluarga, hiasilah dirimu dengan perhiasan malu, kerana malu akan menjaga syariatmu. Hias diri kita dengan malu, kerana bila kita malu,
sifat malu akan jaga syariat kita. Macam mana malu boleh jaga syariat? Bila kita malu dengan Allah, kita malu nak lawan dia. Siapa nak kena malu? Kita hidup hari ini sebab kita mau hidup. Kita hidup hari ini sebab Allah mau kita hidup. Kita hidup hari ini kita buat apa? Kita ada harta hari ini sebab kita mau harta, sebab Allah mau bagi kat kita. Kita sihat hari ini bukan kita mau sihat, sebab Allah mau kita sihat. Kita boleh hafal Quran sebab bukan kita mau hafal Quran, sebab Allah mau kita hafal Quran. Sebab itu seorang murid berada berdepan dengan guru yang sama, madrasah yang sama, manhaj yang sama, tetapi bukan 50 orang hafal 30 juzuk. Bermakna apa yang kita ada bukan kehendak kita, kita berusaha untuk mencapai akan perkara tersebut. Tetapi yang memilih kita adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah pilih kita? Ada asbabnya yang kita sendiri tak tahu. Kenapa Allah bagi kita harta? Kenapa Allah bagi kita ilmu? Kenapa Allah bagi kita ini, itu dan ini? Dan orang lain Allah tak bagi. Adalah rahsia yang kita sendiri tak tahu. Sebab itu, jadikan setiap anugerah yang Allah berikan kepada kita menjadi asbab untuk kita boleh masuk syurga Allah. Jadikan setiap perkara yang Allah kurniakan kepada kita biar menjadi asbab kaki kita ini dapat pijak jannah Allah. Biarlah setiap apa yang Allah kurniakan kepada kita agar tangan kita ini dapat membuka pintu syurga Allah. Tapi kadang-kadang kita ni orang yang tak redha dengan ahkam dia. Sebab itu lahirkan rasa malu dalam diri kita. Saya tengok diri saya, Allah bagi kita umur, sihat tubuh badan, semayang sunat pun aku tak mampu. Kadang-kadang sekolah macam ni, masjid meminta sumbangan kat kita. Kita masih memilih dunia daripada dia. Kadang-kadang main tabung kat kita. Sebenarnya apa? Pasal apa? Aku pergi kuliah malam kemarin, tabung tak ada. Malam ni ada. Saya selalu cakap dengan diri saya. Ketika saya melihat, saya kata, Allah nak uji aku. Aku sayang dia kan? Aku sayang harta yang dia bagi. Ketika mai perkara ni, Allah nak tengok kita. Hang sayang aku kah? Hang sayang duit yang aku bagi? Hang sayang aku lagi kah? Hang sayang harta yang aku bagi? Harta yang ada kat hang yang aku bagi, kena ingat. Nama yang ada kat hang ni pun aku bagi. Pangkat yang ada kat hang ni pun aku bagi. Bakat yang ada pada kita pun aku bagi. Tapi ketika kita mula melupakan Allah, pada ketika itu kita kata, yang ni aku punya. Masa itulah kita mula memeluk segala apa anugerah daripada Allah, sehingga kan
kita takut untuk kembalikan kepada yang empunyanya. Ketika kita Allah bagi ilmu, kita rasa kita punya. Kita lupa dulu kita bodoh, kita tak tahu apa pun, dan kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan perkara yang sedikit, kita mula rasa besar diri dah sini. Tuan-tuan, ilmu ni Allah bagi kat semua orang, tapi rendah diri Allah tak bagi kat semua orang. Yang tu jaga. Semayang Allah bagi kat semua orang, tapi ikhlas Allah tak bagi kat semua orang. Yang tu jaga. Kemudian selimutlah tubuhmu dengan selimut wara'. Kerana wara' itu akan menaikkan martabatmu, martabat ilmu yang ada pada dirimu. Jangan tinggal wara'. Wara' ni apa? Wara' ni hati-hati. Guru saya selalu pesan. Saya tanya kat dia, wara' ni apa? Dia jawab, hang buat satu perkara, hang kena tanya diri hang, Allah suka tak apa yang hang buat ni? Apa yang kita buat, kita tanya, apa yang aku buat ni Allah suka tak? Apa yang aku buat ni Allah kasih tak? Apa yang aku buat ni Allah redha tak? Kalau jawapannya Allah sayang, Allah redha, buat. Tetapi kalau jawapan yang kita dapat, apa yang aku buat ini mengundang kebencian Allah, apa yang aku buat ni Allah tak suka, apa yang aku buat ni Allah benci, jangan buat. Tapi bila kita tidak ada sifat wara', pada ketika itu kita akan buat mengikut apa yang kita rasa. Jaga ni tuan-tuan. Kita tak terlepas dari pandangan Allah. Tak ada seorang pun yang akan terlepas daripada pandangan Allah Rabbul Jalal. Tuan-tuan ingat, duduk depan macam saya ni elok tak? Tak elok. Elok macam tuan-tuan. Dalam masa lisan saya berkata-kata, saya kena jaga diri saya. Ujub kah? Riak kah? Kibir kah? Jika keluar perkataan daripada lisan insan yang kibir, insan yang ujub, insan yang riak, maka kalam ini menjadi sia-sia. Kemudian nasihat yang keempat, saat engkau melihat orang yang baik, saat engkau melihat akan kejahatan seseorang, berdoalah agar ia beroleh hidayah dan taufik Allah. Jangan resah dan jangan risau, jangan bakhil untuk mengangkat doa, karena doa yang engkau panjatkan itu akan kembali kepadamu. Tentang ketika kita tengok orang buat jahat, orang ni buka aurat, orang ni buat maksiat, saya tanya diri saya tanya tuan-tuan, berapa kali pernah kita doakan mereka? Ketika kita melihat orang lain berbuat jahat, kita tanya, saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, berapa kali kita angkat tangan, ya Allah, tolonglah sahabat saudaraku itu, ya Arhamar Rahim.
tolong bagi dia hidayah dan taufik Allah, agar dia meninggalkan kejahatan dan dia dapat berbuat kebaikan. Kita lupa kan? Kita lahir-lahir terus baik kan? Kita lahir-lahir terus duduk dalam majlis selawat kan? Kita dulu sama seperti mereka, dan Allah kutip kita daripada tempat yang jahat, daripada longkang maksiat. Allah kutip kita, Allah kutip kita, Allah kutip saya, Allah kutip tuan-tuan. Allah letak kita pada majlis ni ketika kita telah berada di dalam tempat yang baik macam ni, dan kita melihat orang berbuat kejahatan dan kemaksiatan, kita kata mereka, kita hina mereka, dan kita terlupa yang kita dulu pernah melakukan perkara yang sama yang sedang mereka lakukan. Apa salahnya? Benarkah kita ikut Sayyidina Rasul? Nabi 1400 tahun dulu dia doakan kepada umatnya yang melakukan dosa dan maksiat, dia minta ampun untuk kita. Nabi tak kata pun kat kita, Nabi tak cerca pun kita. Jangan lupa, kita dulu pun sama macam mereka. Dan jangan lupa, Allah boleh ambil balik kita dari tempat yang baik, dan dia boleh lemparkan kita semula kepada tempat kejahatan yang pernah kita lalui dulu. Allah boleh ambil kita semula daripada tempat majlis ilmu, majlis selawat, daripada masjid, dan dia lemparkan semula kepada tempat yang pernah kita duduk dulu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sebab itu orang yang dia sedar diri, dia tidak akan pernah untuk meninggalkan, mendoakan saudara Islam yang lain. Kita tak kesian ke kakak kita? Kita tak kesian ke abang kita? Kita tak kesian ke kawan satu sekolah kita? Kenapa kita tak pernah angkat tangan untuk mereka? Saya tanya dari saya, tuan-tuan tanya dari tuan-tuan. Tuan-tuan bangun malam, tuan-tuan minta apa? Tuan-tuan minta duit ya? Tak penat ke minta rezeki dari dulu? Tak penat lah. Tuan-tuan, Nabi minta serupa dengan kita minta lah. Nabi bangun malam, Nabi minta serupa dengan kita minta lah. Pernah tak kita tanya dari kita, aku minta ni serupa Nabi minta lah? Tuan-tuan, berapa kali kita doakan untuk kak kita? Berapa kali kita doakan untuk abang kita? Berapa kali kita doakan untuk kawan-kawan kita yang satu sekolah, yang masih jauh lagi dalam majlis-majlis seperti ini? Apa salahnya? Tangkatkan tangan kita, ya Allah, kasihankan kakakku ya Allah, kasihankan abangku ya Allah, kasihankan kawan-kawan satu sekolahku ya Allah.
yang mereka ini masih tidak dapat duduk dalam majlis ilmu dan majlis salawat. Ya Arhamar Rahimin, kasihankan mereka seperti mana Engkau telah kasihankan aku, ya Arhamar Rahimin. Apa salahnya tentang kita minta dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Tuan-tuan, Nabi tak pernah pentingkan dirinya. Dalam hidup Nabi, Nabi sentiasa memikirkan umatnya. Jadi itulah sebenarnya kerja kita. Kita sentiasa fikirkan orang yang selain diri kita. Kita fikirkan umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi menangis untuk kita. Pernah tak kita menangis untuk umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita kena tanya. Tuan-tuan, saya nak bagi cepat, nak bagi habis. Kita pukul 11. Jika mana kita menemui orang yang lebih baik, orang yang saleh, mintalah doa mereka. Jika kita jahat, kita akan jadi lebih baik. Jika kita baik, kita akan jadi lebih baik. Jangan kita malu untuk minta doa orang yang lebih baik daripada kita. Saya pesan pada anak-anak semua, siapa yang masih ada mak dan ayah, besok mesejlah mereka. Kalau tak boleh jumpa, mesej mereka. Cakap dengan ayah, cakap dengan mak, mak, doakan abang supaya hidup abang berkat, dan mak, tolong redakan abang. Mesej ayah, ayah, tolong redakan hidup abang. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan, berapa kali kita cakap dengan mak kita, mak, tolong redakan kakak. Ayah, tolong redakan ayah. Ingat, jika kita tiada reda mak dan ayah kita, buatlah kerja apa, kita tidak akan dipandang oleh Allah. Ingat, saya pesan untuk diri saya dan semua orang, kalau kita ada mak, kita ada ayah, besok pagi mesej mereka, kalau boleh jumpa mereka. Muliakan ibu dan ayah kita lebih daripada orang lain. Kalau kita boleh susun kasut guru kita, kita susunlah kasut mak dan ayah kita. Kalau kita boleh cium tangan guru kita depan dan belakang, ciumlah tangan mak dan ayah kita seperti mana pernah kita buat pada guru kita. Kalau kita minta doa daripada seorang guru kita, pergilah kepada dua ibu bapa dan meminta doa daripada mereka, kerana mereka adalah dua pintu syurga kita. Saya pesan ni, saya cukup pesan bab ni. Sebab Nabi kata, akhir zaman ramai anak yang derhaka. Ramai anak yang derhaka, kata Nabi. Saya bercakap ni sebagai seorang ayah. Mohon, mustahil seorang ayah dia tak pernah kecil hati dengan anak-anak dia. Mustahil seorang ibu dia tak pernah kecil hati dengan anak-anak dia. Kita rasa kita bagus, kita rasa kita hebat, tetapi secara yang kita tak tahu, kita telah kecilkan hati ayah kita. Kita telah kecilkan hati mak kita.
bagaimana seseorang yang telah mengecilkan hati mak dan ayahnya, dia boleh masuk syurga Allah. Bagaimana seseorang yang telah mengecilkan hati mak dan ayahnya, dia boleh mendapat senyuman daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana seseorang anak yang telah mengecilkan hati mak dan ayahnya, dia dapat minum air daripada telaga Kautsar. Saya pesan pada anak-anak semua, peluklah ibu kamu dan peluklah ayah kamu. Ayah ni tuan-tuan, dia selalu simpan dalam dada dia. Ketika kita peluk mak kita dan kita biarkan ayah kita, ayah ni cuma boleh pandang saja. Tapi siapa pun tak tahu, dan dia simpan kecil hati dia. Dan dia bawa kecil hati dia itu di dalam liang lahat. Dan anak ni tak tahu sampai sudah dia simpan kecil hati dia ini sampai ke dalam liang lahat. Dan anak yang derhaka inilah yang baca talqin ayah dia. Anak yang derhaka inilah yang kembus tanah pada liang ayah dia. Karena ayah dan ibu ni, dia tak pernah cakap yang dia kecil hati dengan kita. Waspadalah semua orang. Banyak mana amal saleh kita, sembahyang malam kita, tetapi mak kita tak redha dengan kita, jaga tuan-tuan. Ayah kita tak redha dengan kita, jaga tuan-tuan. Saya pesan sungguh-sungguh. Saya rasa sedih sangat sebabnya saya dah tak ada mak dah, saya dah tak ada pak dah. Tuan-tuan masih ada, tuan-tuan gunakanlah peluang syurga ini untuk tuan-tuan masuk syurga. Gunakan peluang ni untuk kita masuk syurga. Kalau kita zikir banyak tetapi kita derhaka dengan mak kita, zikir kita Allah tak pandang. Kalau kita zikir banyak tetapi kita derhaka dengan ayah kita, zikir kita Allah tak pandang. Jagalah depan. Tuan-tuan pernah dengar kan cerita Uwais Al-Qarni? Allah angkat dia sebab apa? Tuan-tuan dengar dia sembahyang malam daripada isyak sampai subuh kan? Bukan sebab itu. Sebab dia jaga mak dia. Dia jaga mak dia. Dia usung mak dia daripada Yaman sampai Mekah. Sebelum dia nak usung mak dia, dia berlatih angkat anak lembu hari-hari. Orang tanya pasal apa Uwais Al-Qarni? Sebab aku nak dukung mak aku daripada Yaman sampai Mekah. Sebab itu Allah angkat dia. Sebab itu dia berhak dapat apa yang orang lain tak dapat. Uwais Al-Qarni ni tak pernah tengok wajah Nabi semasa hayat dia. Tapi Nabi kata apa? Macam mana Nabi kenal Uwais Al-Qarni? Macam mana Nabi boleh Nabi boleh pandang Uwais Al-Qarni? Nabi pesan kat Sayyidina Umar Ibn Khattab, ya Umar, kau cari orang ni, pada badan dia ada tanda ni. Saya mau tanya, ya Rasulullah, buat apa aku cari dia? Rasulullah kata, minta doa dia. Minta doa dia. Pasal apa Allah angkat tempat Uwais Al-Qarni sampai tahu macam tu? Rasulullah arahkan Sayyidina Umar minta doa Uwais Al-Qarni. Pasal apa? Dia jaga mak dia. Kena ingat tu. Jangan tunggu jadi alim untuk Allah angkat tempat kita. Jangan tunggu amal yang banyak untuk Allah angkat tempat kita.
tetapi jagalah ibu dan ayah kita. Yang terakhir, bersungguh-sungguhlah dalam menuntut ilmu, kerana jalan ilmu itu susah. Ilmu dan mujahadah tak boleh dipisah, kerana akhir jalannya menjadi kekasih Allah. Ketika engkau bodoh, engkau merendah diri. Jangan ketika engkau telah alim, engkau mula meninggi diri. Bermula ilmu itu rasa bodoh, dan akhir ilmu itu mengekalkan rasa bodoh. Ustaz cakap apa ni? Masa kita bodoh dulu, kita rendah diri ke kita sombong? Masa kita tak tahu apa-apa dulu, kita rendah diri ke kita sombong? Kita rendah diri. Kita nak campur orang malu di ujung-ujung. Tapi bila kita mula ada sikit ilmu, kita mula tinggi diri. Ilmu tak salah. Semakin kita ada ilmu, semakin rasa tak tahu ni kena ada. Kenapa kena ada rasa tak tahu? Itulah hakikat orang alim, yakni tawadhu'. Jika nak tahu tempat kita pada sisi Allah, rendah diri. Ada ilmu, rendah diri. Ada harta, rendah diri. Jangan sekali-kali sombong, sebab sombong ni Allah benci, sehingga menghalang kita masuk syurga ya. Ingat, hari ini saya pesan untuk diri saya, jangan sombong sebagai seorang guru, jangan sombong sebagai seorang ayah, dan seorang isteri jangan sombong sebagai seorang isteri. Anak-anak jangan sombong sebagai seorang anak. Dan ingatlah, kita sebagai hamba Allah dan tetap sebagai hamba Allah. Sombong kita taruh mana, kita tetap sebagai hamba Allah. Jadi saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan pada malam ni. Akhirnya saya minta kepada tuan-tuan seperkara, tolong doakan saya, isteri dan anak-anak, menantu cucu saya. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik. Kami nak balik jumpa Allah sebagai orang baik. Jadi kami tak maulah nak balik jumpa Allah hal keadaan Allah benci kami. Sebab itu saya minta doa semua orang. Manusia benci kita, tak apa, sebab masih ada orang lain yang akan menyayangi kita. Tetapi jika Allah membenci kita, tidak ada ruang kasih lagi untuk kita. Jadi janganlah sampai Allah dan Rasul membenci kita. Janganlah sampai Allah tidak mahu memandang wajah kita. Janganlah sampai Sayyidina Rasul berpaling wajah daripada kita. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.